Betul lah nak. So you malu ke? You, I tak habis cakap lagi tadi. Betul. Aisyah pula, dia punya perangai. Video ni pasal laki. Okay. Lepas tu kau nak condemn aku. Okay, okay. Okay, cakap. I nak dengar. Tak apa, tak apa. Belakang kursi. Yelah makcik. Kenapa dia Puan Aisyah? Sabar, no rush. No rush, no talk. Kau ni asal banyak sangat hafal lagu ni? I kan budak TikTok. Kita dah entrance ke belum? Hah? Dan sini. Jangan yang macam tu. Kenapa? Duduk je dalam. Tak payah macam tu. Letih lah kalau macam tu banyak kali. Kau orang tengok bibir dia berkilat. Okay dah. Kadang-kadang Hossein macam ketanya-tanya juga tau. Apakah ciri lelaki idaman Aisyah Habsyi ni? Aisyah Habsyi, apakah ciri-ciri lelaki idaman anda? I tak suka rambut. Belum. I tak suka pakai spek. No. I tak suka ada jambang. That's not the way. Semua I describe pasal you. That's not the way. No. I akan tanya. Macam ni lah. Nak kata A atau B? You patut you jawab A atau B je. Okay, faham. So, I can this yang mula-mula ni I bagi yang senang. Laju, rapid question. You kena jawab laju. Okay. Gemuk atau kurus? Kurus. Tinggi atau pendek? Tinggi. Putih atau hitam? Hitam. Kerinting atau rambut lurus? Lurus. Tekak aku kerinting ke tau. Wavy atau lurus? Wavy. Okay. Pakai spek atau tak pakai spek? Pakai. Kopiah atau topi? Kopiah. Kopiah. Jacket ataupun suit? Suit. Wow. Takkan nak pakai suit hari-hari. Takkan nak pakai jaket hari-hari. Ai pakai jaket hari-hari juga semua video ai pakai jaket. Tak boleh. Suit. Biarlah aku tanya. Okay. Kasut atau slipper? Kasut. Slipper 100%. Slipper atau sandal? Sandal. Even kalau orang tu pergi kedai biasa pun nak suruh dia pakai kasut? Yes. You suka lelaki macam tu? I suka. Oh my god. Tok, itu macam mana penampilan diri? Mestilah nak elok. Takkan nak. Kau tengok penampilan diri kau macam mana sekarang? Pergi hang-hang dengan surat tidur. Dengan tudung kau campak kanan campak kiri. You tanya I kan? Okay. Okay, lepas tu seluar jeans atau slack? Jeans. Jeans. Oh, you suka seluar jeans pula. You suka, maksudnya you suka bayangkan orang laki pakai suit, pakai seluar jeans. Oh my god. Marry me already. Okay, tadi dah tak tanya spek dah, atau tak? Dah. Jawab apa? Spek. Oh, you suka lelaki pakai spek. Sebab I rabun, so I tak nak lelaki I ada mata yang elok. So, biarkan dia rabun juga supaya dia tak hina mata I. Lahi pula. Laki dahi kecil ke besar? Kecil pun. Kecil. Sebab I dah besar, nanti anak I besar. Laki ada kening ke tak ada kening? Ada. Mata sepit ke mata biasa? Depends on features muka dia. Oh, maksudnya mana yang better untuk okay, dia okey lah. Botak ke ada rambut? Kalau dia botak handsome macam Vin Diesel, I nak dia botak. Okay. Vin Diesel handsome? Ush. Sado kurus? Sado. Kurus gemuk? Dah. Kurus. Gila nak nak, I nak gemuk. Gila, tadi tak ada kalau, tanya dia soalan ni. Dia nak tahu, tapi kalau you, kalau masa I kurus yang you tanya masa I jawab first tu, tak adalah kurus sangat. Tapi bila you dah tukar balik jadi kurus gemuk, I bayangkan kurus yang memang very very kurus. Okay. So I nak gemuk. Kalau berisi, okay. Okay. Berisi. I kurus. As long as dia kuat, nak timpin I jaga kurus, anak I. Kurus ke berisi? You tak adalah, you kurus tapi I kurus? Kurus, dulu you sadar. Sekarang tak. Sebab dia dah tak workout masa PKP. Okay. Lepas tu, lelaki main gym atau main futsal? Main gym. Main gym? Sebab? Sebab bila main futsal, kaki dah asyik luka, dah sakit otak. Main gym lagi lah. Banyak sakit masa-masa, semua sakit tau. I suka cucuk. Cucuk. Lelaki main badminton atau main gym? Main gym. Main badminton atau main futsal? Futsal. Okay. Kenapa? Weh, kau bayangkan lelaki main futsal tu rambut dia shhh. Terus sepak bola. Itu kalau rambut dia lurus macam jatuh. Kalau rambut macam air ni tak bergerak pun main. I don't know. Lelaki main futsal pakai seluar pendek. Air pakai seluar panjang.
Like, I don't know juga boleh. Cut. Lelaki main futsal, I don't know. Nampak menarik. You bayangkan dia macam macho lah. Ya, lepas tu dia ada kawan. Dia lari ke you tu macam. Wah, macam apa? Yelah, dia lari lah. Lepas tu peluh dia terpecik. Lepas tu, peluh dia termasuk mulut you. Masin. Lelaki pengotor tapi handsome ataupun lelaki tak handsome tapi pembersih. Second. Tak handsome tapi pembersih? Ya. Janjian tak sakit otak. Tengok muka dia tak sakit otak. So, sebab maksud, kalau I suka dia, maksudnya dia look, he look good for me. I nampak dia. Faham tak? Kan kita ni memang ada dicipta untuk mata-mata. Tak. Kalau dalam dunia ni tinggal dua lelaki. Satu lelaki ni memang you rasa hodoh untuk you. You, I akan pergi ke orang yang I suka. Maksudnya you akan lagi prefer dia pembersih lah daripada rupa dia. Maksud, kalau I suka yang tu, I pergi kat situ. Pembersih? Pembersih. Agak senang. Lelaki berjambang atau tak? Jambang. Tapi kemas, bukan jambang yang biar je bulu tumbuh kat muka, lepas tu kat dahi berbulu, hidung berbulu. Kemas lah. I tak suka ada bulu lebih kat pipi tu. Baik kali cakap. Ya Allah, benda ni bukannya boleh kawal nak. Buang okay, lah, buang. Nanti lagi kita cukur lagi dah dia tumbuh cukur, tebal. Cukur, keep on cukur lah. So, tak boleh nanti makin banyak. Ha, terus kau tinggal aku. Lagi lelaki yang ada hand sanitizer atau tak ada? Ada. Dia letak. Tapi yang tak kena kot. Letak. Ish, aku suka main hand sanitizer orang. Lelaki yang ada kereta dulu atau lelaki yang ada rumah dulu? Rumah. Siapa nak beli kereta ni? Roger, second hand. Rumah. Kenapa nak ada rumah dulu? Ada kereta dah. Tapi lelaki tu nak pergi kerja susah kalau dia tak ada kereta. Ada rumah? Okay, dua-dua duduk rumah. Lepas tu lelaki you tak kerja. You seorang je dah. Asal lah. Ada kereta eh. Kereta you nak guna? I buat YouTube kat rumah. Oh, you sanggup bagi kereta you lah. Pinjam lah pergi kerja bagi makan. Okay, oh maksudnya you sanggup bagi kereta you. Ya, daripada I sehari hidup dia, baik dia pergi guna kereta lagi cari duit. So, maksudnya you prefer rumah lagi lah? Ha. Okay. Rumah biasa ataupun macam mana jajak? You nak lelaki yang ada rumah mewah ataupun ada kereta mewah? Rumah mewah? Haa. Maksudnya you tak, walaupun dia pakai kancil tapi duduk rumah dia macam wow dia gila. Dia pakai iris pun tak kisah. Okay. Kalau dia kereta biasa, rumah biasa ataupun rumah besar tak ada kereta. Maksudnya seorang ni dia ada dua-dua. Seorang ni dia ada rumah je. Rumah biasa tu macam mana? Macam rumah apartmen. Okay. Okay lah. Okay. Okay, yang mana? Rumah biasa, kereta biasa. Oh, okay. So, kita dah tahu. Air putih gila. Siapa setuju Aisyah putih daripada Musin, komen kat bawah. Sebab Musin suka tak, kata kita orang lighting, sama. Masalah lighting ni. Ha, jom tukar. Tengok, air beli dekat-dekat. Tengok air dekat-dekat. Okay. Yelah, you make up. You. Air tak make up tau. Air punya make up foundation sama je. Nak tutup paruh jerawat okay, jom, je. Jom kita buang separuh. Okay, tengok. Lepas tu aku nak kena keluar balik. Okay, tengok perbezaan. Okay, next video, air tak pakai make up. Tak boleh. Next video, you pakai make up, I buang separuh make up you. Okay. Untuk seorang lelaki kan, dia nak kahwin, dia perlu ada agama. Agama yang mencukupi kan. Bagi you lah pendapat. Berapa yang cukup? Macam mana, apa? Macam mana you describe cukup tu? Tapi you tak buat disclaimer lagi korang. Apa yang Aisyah cakap ni, Aisyah punya tau. Tak, bukan nanti saya tulis. Okay. Nanti saya tulis disclaimer macam korang tu. Malah membaca. Tak apa, saya bacakan. Okay. Bagi I, as long as lelaki tu tak perlu pun macam Tok Imam ke Pak Ustaz PU apa benda lah cuma kan. As long as contoh dah ada 10 dugaan dalam hidup, 2 kali je dia salahkan manusia. 8 kali lagi dia berbalik macam oh Allah nak uji aku. Ini adalah ujian untuk kesenangan aku sebelum ni. Contoh faham tak? Tak perlu pun dia perfect balik-balik. Macam kita cakap macam dalam drama gitu tak? Macam bila dia ustaz tu dia macam suci betul. Faham tak? Sedangkan I percaya manusia ni walaupun kadang-kadang agama kita kuat, ada beberapa masa kita akan diuji dan kita akan lari sekejap. Ha. So bagi I macam tu je. Tapi as long as I yakin dia mampu pimpin I, dan I yakin hidup dia berpandukan agama dan bukan macam liberal semata-mata, I okay. Okay, ada lelaki yang banyak masa dengan keluarga tapi gaji kecil ataupun lelaki yang gaji besar
tapi kurang masa dengan keluarga. Keluar pagi balik malam. Oh, jap, maksudnya dia dia gaji dia besar tapi dia hidup dia macam kerja. Tak kerja, balik pun sama buat kerja, keluar subuh balik gelap, pergi gelap, balik gelap macam tu. Sebenarnya macam tu kan, depend dengan perangai lelaki tu. Sebab dah ramai je orang kerja macam tu, balik gelap, pagi, malam gelap, semua gelap kan. Tapi bila dia dia ada inisiatif untuk rapatkan dengan keluarga dia, dia akan cari cara. Faham tak? Dia tak jadikan kerja tu sebagai alasan. Sebab saya nampak makcik saya ada yang busy meeting sampai pukul 9. Maksudnya you suka lelaki yang walau busy macam mana pun dia cari cara, dia cari. No, I suka lelaki yang utamakan keluarga. Itu je key dia. So belakang-belakang dia, dia kerja busy ke apa ke, tu bukan masalah I. As long I tahu, oh dia memang utamakan keluarga, okay aku suka dia. Dia lelaki yang perangai macam you ke tak? Tak. No. No. Maksudnya tu apa maksudnya? I pun tak bertahan dengan diri I. So kalau boleh laki I, janganlah perangai macam I. Okay. Dah lebaran. Kena kepala. Tahu pun sedar diri. You bayangkan kalau I laki I, I kahwin dengan laki yang perangai macam I. Wow. So aku happy sebab dia sedar diri. Dia kan tahu itu. Dia tahu. I tahu I keras kepala. Lagi-lagi dengan laki. So jangan. Hari tu video you tengok, you nampak tak perangai you? I dah jelaskan tu. Tu comel lah. Tak. Sebenarnya benda tu berlaku selalu. Macam setiap kali jumpa akan berlaku. Cuma sebab tak buat video tak nampak sangat. Tapi tak adil tau. Bila you buat video macam tu, you expresskan bahagian you je. Mesti ni I nak express. Yelah, video I kot. Nanti you buat video you. Tak nak benarkan I bercakap. Okay. Memang betul I selalu nak menang. Tapi sebab apa you selalu cari kesalahan I? Contoh kan you bagi ayat kan, kita kena cepat. Lepas tu I cakap macam ni, oh maknanya kita tak boleh buang masa lah. Tak, kita kena cepat. Faham tak? Apa yang kita cakap, dua-dua sama. Tapi you tak nak terima apa I cakap sebab I guna perkataan lain. Ataupun no, I rephrase ayat you. Jarang, itu jarang. Oh my god you, kita tak boleh dijar. I rasa kalau di only sebab dijar tak suka you sebab tu je. Okay, lepas tu. Apa lagi? Cuba you bagi idea kan. Mana boleh I bagi idea. Okay, tanya macam apa? Mana kalau you dah dapat lelaki ciri-ciri macam mana you nak tu. Lepas tu one day ada something yang panggil lelaki tu accident ke apa ke, rumah dia terbakar ke kan. Lepas tu semua ciri-ciri yang you suka kat dia tu tak ada. Adakah you akan stay ataupun you macam dah tahu hati? Stay sebab I suka lelaki yang ada insurance. So bila jadi apa-apa dia dapat dia insurance. Tak adalah. Stay lah. You ingat apa perasaan tu mudah-mudah je. Dah hilang kereta dia dah tak suka. Gila. Bukan hilang kereta, hilang rupa. You kata buat terbakar rumah. Terbakar rumah. So dia punya ciri-ciri. Sayang, fizikal. Sayang. Masih suka. Sebab nanti anak I bukan ikut muka terbakar dia pun. Oh. Maksudnya macam faham tak? Itu luaran. Dalam dia still the same guy. Okay, sebaik. Sebaik. Jawapan tu selamat tu. Jawapan tu. Lepas tu lelaki lembut ke lelaki nerd? Tadi pilih nerd kan? Sekarang lelaki macam lembut-lembut ke lelaki nerd? Lembut tu macam mana? Lembut tu macam you? Macam I lah, tak ada lembut sangat. You lah, lembut. Oh maksudnya, I lembut? You lembut, bagi I you lembut. Tengok tangan dia, tengok tangan dia. Duduk pun silap. Lelaki yang pandai fashion ke lelaki yang pandai? I tak tahu lah boy. Sebab kan bila lelaki tu pandai, nanti dia pangkas semua ni yang cakap. Tapi boleh jadi juga kalau dia pandai, dia pandai fikir apa dia patut buat. Faham tak? I nak yang pandai fikir apa dia patut buat. Bukan pandai kerja nak pangkas I. Kiranya you nak wise man. Yes, saya tak kisah pun. Bukan intelligent. Pandai, kau you tak liat. Kalau you bayangkan dia pandai, ada cakap merepek. Semua kena pangkas. You suka lelaki lebih pandai daripada you ke tak? Suka. Suka. Dengan harapan dia lebih berakal. Contoh, lepas kahwin dengan lelaki tu, you ada rumah, lelaki tu ada rumah. You akan duduk rumah you ke you akan duduk rumah lelaki tu? Rumah yang cantik dan senang. Kalau sama tu. Rumah tu sama. Kedudukan. Bukan kedudukan. Maksudnya dia punya kecantikan dia sama je. Macam tu tengoklah. Kalau lelaki tu kerja kat KL, I duduk kat, I duduk dekat KL. Duduk KL je lah. Duduk kat KL. Rumah tu sebelah-sebelah. You duduk rumah dia ke rumah you? Maksudnya you nak live dalam rumah siapa? Rumah dia. Kenapa? Supaya rumah I tak rusak. Okey. Lepas tu rumah bapak you, kaya gila rumah. Rumah you nak hias yang cantik. No, rumah I jadi studio YouTube. Oh, you jadi nak buat macam tu lah. Rumah lelaki tempat you tinggal. Rumah ni tempat office. Bekerja. Yes. Okey. Bagus tak? Bila you akan beli rumah?
Pertama, I kalau boleh I nak beli tahun ni, tapi itulah. Boleh-boleh tak boleh je lah. Kalau boleh nak beli tahun ni, hujung tahun. I dah tak, I dah tahu dah rumah apa yang saya nak. Cantik gila. Sketches. Cantik mampus. Tapi entahlah, kalau ada rezeki beli. So, okay, tunggu video Aisyah bulan 12 kalau ni. Jangan. Jangan menabur harapan. I tak tanya lagi. Hidung mancung ke hidung macam I? I tak mancung sangat. Mancung. You suruh pilih kan. Bibi kecil ke bibi besar? Besar. Telinga kecil ke telinga besar? Kecil. Yes. So, okay, I dah tanya semua. Basically, I dah tanya semua. Berapa persenkah I ada dalam ciri-ciri yang you bagi tadi tu? 5%, 10%, 20%, 30%, 70%, 90%. I rasa I suka semua tentang you. Kecuali, tak apa kan I cakap? Kecuali apa? You tak terasa. Kalau I terasa, I cut lah. Bibi you kecil. You terasa apa? Bibi kecil dia cakap. Dia bibi dia kan kita macam ni kan. Dia macam kerarang sikit macam tu. Tapi bibi dia besar. Tapi bibi dia kecil. Faham tak? Maksudnya bibi I tebal tapi kecil. I ikut bapa I. Tapi gigi dia cantik. Gigi Musen perfect. Okay. Malu ke? Lepas tu? I suka yang lain. Jambang dia semua okay. Tapi perangai you. Okay, fizikal you 90% okay. Fizikal 90% okay. Alright, kau dengar tu, okay. Lepas tu, dalaman berapa persen? Dalaman tu maksudnya perangai. Perangai ke, habit ke, semua benda-benda macam tu lah. Sifat ke. 68. Mana lagi 32 tu? I suka you ada impian. Okay, dia korang satu benda tentang dia Aisyah tak jumpa kat laki yang manusia lain. Impian dia tinggi. Tak, I rasa tak payah cakap apa benda ni. Nak? Tak nak. I nanti Aisyah yang malu kan nak masukkan. Tak lah, apa yang malu, you dengar dulu. Aisyah tak habis cakap lagi. Okay. Impian dia tinggi, dia ada goals tau. Dia bukan macam orang lain yang jenis main hentam. Dia macam contoh dia nak buat something, dia akan cari orang yang lebih pandai pada dia untuk ajar. Kalau kelas tu kena berbayar pun dia tak kisah. Dia akan bayar, dia sanggup buat semua tu. Tapi the thing is, dia sangat takut untuk execute. Betul-betul. Betul lah, Aina. So, you malu ke? I tak habis cakap lagi tadi. Betul. Aisyah dia, pula, dia punya perangai. Video ni pasal laki. Okay. Lepas tu, kau nak condemn aku. Okay, cakap. Tak apa. You cakap. Nanti next video baru tak. Cakap pasal perempuan. Okay. So, dia terlalu takut nak execute. Lalas ilmu-ilmu yang dia belajar tu, bagi dia tak rugi. Sebab, I tulis, I ingat, I boleh ajar orang, I ada knowledge tu. Bagi Aisyah rugi. Sebab dia tak execute. So what's the point? Macam tu. Bagi Aisyah macam tu. So itulah. Itu satu benda yang Aisyah tak suka tentang dia. Aisyah akan berharap macam kan best kalau dia lebih berani untuk execute. Eh, I berani kot. YouTube channel ni I berapa buat. Berapa bulan aku suruh kau buat. Satu hari je, babe. Aisyah cakap, yo, I rasa nak buat YouTube. Esok tu pop shoot, pop post. Bagus lah. Kiranya bagus lah. Tak bagus. Aisyah dah suruh dah berapa lama. I rasa daripada tahun lepas Aisyah dah suruh dia buat YouTube. Tahun lepas bukan apa? Ni, jangan cakap pasal YouTube je, banyak lagi benda lain. Okay. And then, I tak suka you punya you, fikiran. Kita tengah cakap ciri-ciri lelaki yang suka, bukan lelaki yang tak suka. You kata you mana lagi stop. 29%? Tak payah, I dah tahu dah tu. Satu je lagi. Okay, satu je. I tak minat. You suka nak orang cakap sama dengan otak you. Macam tadi I cakap, kalau I rephrase ayat you, I jadi salah. Macam, kita kena cepat. Oh, maksudnya kita kena jimat masa. Persoalannya, tak, kenapa kau kena ubah ayat orang? Orang dah bagi ayat, kenapa kau tak terima? Kau pun sama juga. So, I tak faham. Kadang-kadang I tak faham konteks. So, I cakap, you cakap contoh. Itu memanglah simple contoh, I. Tapi kita gaduh selalu contoh yang complicated. Tapi at the end, maksud dia sama je. Cuma, tapi kelakar. Bila fikir balik, kelakar kita gaduh bahasa perkataan. Tak, kita orang gaduh pasal tak, tu je kita korang. Tak pernah gaduh. Serius tak pernah gaduh. Cuma Aisyah dia akan stres sendiri. Maksudnya okey. Maksudnya tak stres. Dia yang akan stres sendiri. Lepas tu hilang mood. Tak ada mood nak buat semua benda. Sebab bila I gaduh, I tak suka borak. I nak diam. I macam you belah dari hidup yeah, I. Itu bukan gaduh. You pula nak cakap dengan I. Yo, I tak itu nak. Bukan gaduh. Ni gaduh. Mana ni? Dua-dua. Sekarang ni tengah gaduh ke? Taklah macam you cakap. Oh, kalau dua-dua senyap tu macam you terasa je. Bukan gaduh. You terasa ataupun you stres dengan perangai I. I okey je. I tak rasa apa-apa. You yang stress sorang-sorang. So tak ada mood. Yelah. Lepas tu diam. Lepas tu nak baik-baik dengan I. Tak nak. Yelah.
Kalau tengah Aisyah tengah stres, dia suka cakap-cakap dengan Aisyah. Yelah, orang tengah stres, kita macam nak buat baik kan. Tak ada. Kalau tengah stres, get away from my life. Lepas tu biar tunggu. Kalau tiga hari. Seminggu yo stres. Tiga lah. Hari. Lepas tu, you suka lelaki yang selalu call ke lelaki yang selalu video call? Video call. Betul. You suka lelaki yang selalu main game ke lelaki yang selalu lepak? Dua-dua tak layan you. Dua-dua tak layan you. Dua-dua main, satu main game, satu memang asyik melepak dengan member je. Lepak oi. Kenapa? Sebab game kalau dia so main game, dia duduk rumah, dia bising. Okay. Lepas tu, I pun sakit otak tengok dia. Jadi apa, kita kata lipas hidup. Orang kata apa? Tak tahu. Dia biar duduk rumah, biar awak hidup. Baik kau pergi keluar lepak, tak ada aku sakit otak muka kau. Oh, maksudnya dia lagi suka dia tak dekat rumah macam tu. I kalau I tak suka orang, I prefer not to see them. So, aku pergi keluar lepak. Masalah tu harus berdiri. Tak perangai macam tu. Salah kahwin. So, itulah ciri-ciri lelaki idaman Aisyah. I dah lupa dah semua bila I cakap tadi. Tak apa, nanti tengok pada video ni. 90% okay, ada dekat Musa. You je, setiap kali I cakap macam tu, I pandang kamera, kenapa you macam awkward? Lepas tu you pandang I. You tak biasa kan I cakap macam tu dengan kamera kan? No, I tak suka statement tu. So, belum biasa. Okay, you cakap lepas tu you tak suka. Tengok, siapa yang selalu macam putar belit benda. Lepas tu nanti kan dia yang terasa. You ni comel lah, boy. So, macam mana nak cakap ni? You tutup you, I dah tak ada idea lah. Cakap lah. Okay, so tu je video kali ni. Kita harap korang enjoy video ni. Ya, kalau siapa belum subscribe lagi, tekan button subscribe. Dia akan ada selalu banyak video ya guys, okay? Kalau korang nak Aish, macam mana cakap? Korang tengok. Buat macam ni je lah. Korang tengok apa lagi pada kita orang, komen kat bawah. Okay. Cakap lagi sekali you. Cakap lagi. So, korang boleh komen kat bawah apa lagi korang nak dengar daripada kita orang berdua in general, sebab Musin tak ada kawan lain. Komen kat bawah. Kalau buat Q&A nak tak? One day. You tanya okay kat poll Instagram you. Okay. Tapi nak sambil makan. Ni lagi satu benda yang Aisyah punya problem. Makan. Ini pun kita orang tengah-tengah dalam kereta ni tengah tunggu makanan tau sebenarnya. Bukan tunggu saja. Dah lah stres lah. Bye. Jangan lupa subscribe. Cute lah, boy.